Alhamdulillah, sampai rezeki saya dapat daripada Yati Kitchen. Cakap dia saya nak ayam masak belado. Dia buat ayam masak belado. Lepas tu tahu tak dia bagi saya apa lagi? Tahu. Masya Allah. Dan juga sup kaki ayam. Masya Allah. Thank you Kak Yati Kitchen. Masakan dia memang terbaik. Thank you so much. Alhamdulillah. Baru saya boleh makan. Orang cakap memasak kan. Saya jumpa dia dekat hospital tadi. Walaupun dia tak bertugas, dia tunggu sekejap. Balik je kata nak masak apa. Saya cakap masak ayam belado. Lebih-lebih tu nak masak apa? Masak je lah apa-apa. Zap-zap-zap-zap siap dia hantar kat saya. Masya Allah. Sedapnya Kak Yati. Alhamdulillah. Makan dia saja tak gula pun sedap. Sebab roti donat susu. Sedap.